Perkhidmatan awam merupakan tonggak sangat diperlukan dalam pentadbiran negara. Profesionalisme dan sikap berkecuali mereka terbukti dalam menghadapi segala situasi. Gambaran terhadap kumpulan penjawat awam itu dinyatakan pensyarah Jabatan Sains Politik Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Profesor Madya Dr. Zainal Abidin Sanusi. Mereka kekal fokus dan menjalankan amanah tanpa terpengaruh dengan keadaan semasa, termasuk sentimen politik. Peranan yang dimainkan semakin menyerlah ketika ketiadaan ahli jemaah pentadbiran negara. Legislatif mungkin bertukar, judiciary pun mungkin bertukar juga, ya, tapi penjawat awam kekal. Jadi dalam keadaan beginilah penjawat awam perlu memastikan apa yang kita beri itu tidak dipengaruhi oleh pengaruh-pengaruh lain. Kerana kita dah jelas, bila sebagai penjawat awam kita dah tahu tanggungjawab kita, kita dah tahu peranan kita ini non-partisan. Ya. Kita tahu peranan kita ini mesti neutral dan stakeholder kita, pemegang taruh kita adalah rakyat. Justru tidak hairan apabila sistem penyampaian kerajaan sentiasa berjalan lancar. Profesor Madya Dr. Zainal ditemui selepas menjadi tetamu program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri.